أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله كتاب ملاكاً أن أم الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد ختم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل واهدنا الى صراطك المستقيم ربي يسر ولا تعسر ربي من بالخير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد الحمد لله ثم الحمد لله Tama-tama dan selamanya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini malam ni Allah masih panjangkan umur kita. Dalam keadaan Allah masih kurniakan kita iman dan Islam. Mudah-mudahan nikmat iman dan juga nikmat Islam itu kekal. Sampailah suatu masa kita semua akan pergi meninggalkan dunia ini yang pastinya banyak akan berdoa agar ditetapkan iman dan Islam sampailah kita mati nanti amin ya rabbal alamin yang saya muliakan tuan imam seterusnya barisan pengurusan Masjid Al-Marbawi Marbakudung Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, tuan-tuan guru, alim ulama. Ustaz, ustaz, ustazah, ustazah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sihat no, semua tuan-tuan. Alhamdulillah. Baik, jangan lupa niat i'tikaf dulu. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunatan lillahi taala. Saja aku beriktikaf di rumah Allah sunat kerana Allah taala, duk lelak, sanak-sanak lelak Oh, sebab kita lajak lain nak. Bukan lajak, takut terlajak. Ha, oh, dia kena faham tu, tu. <coughs> Baik. Kita akan sambung pengajian kita tambih lagafilin peringatan bagi orang yang lalai, terutamanya yang bercakap ni lah. Yang mana hari itu kita menyentuh pada tentang kalam Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkenaan dengan riak kata Sayyidina Ali riak ni nak kenal ciri-ciri orang riak ni ada empat nak kenal orang yang riak ni ada empat riak ni masuk berapa dia buat sesuatu amal ibadah sesuatu kebaikan dia nak tunjuk ke orang no? nak bagi orang tengok ha, bila orang tengok orang puji lah. Ya. seronok puji tu. ada empat yang pertama itu jika duk sorang-sorang dia malas nak beribadah. ibadah bila duk sorang-sorang dia malas nak berang ibadah dia ibadah ni pun dia tengok orang ha, dia select kalau orang tak ada, balok lah. tapi kalau orang ada, semangat semangat sikit ha, tu. yang kedua dia akan melakukan kebaikan ataupun laju bila orang tengok dia laju tu masuk apa? laju tu beribadah ibadah macam tadi juga Waktu tadi duduk seorang-seorang malas. Yang keduanya bila dia nampak orang laju. Ha, tu dia sekali lah sekali dikus. Adapun yang ketiga tanda orang riak ni bila orang puji dia lagi dia nak buat seronok. Dia buat sebab nak bagi orang puji. Tuan-tuan hati-hati dengan pujian. Pujian ni ialah siapa-siapa pun dia akan orang kata apa dia akan melalui situasi orang puji ni kan mulut manusia kadang-kadang kita dipuji kadang-kadang kita dikeji sebab tu kita takut apabila kita selesa dengan pujian manusia takut sangat takut sebab apa kita hanya melakukan lepas dipuji tu kita buat baik semua orang sebab orang kita semayang pun sebab orang kita rajin baca Quran pun sebab orang kita main masjid pun sebab orang nak bagi orang puji yang tu itu tanda orang orang riak. Dan yang keempat kata Sayyidina Ali bin Abi Tariq, orang yang riak ni bila orang perli dia ataupun orang cela dia, terus dia malas buat. Ha lagu tu. Contoh kita melakukan ibadah tapi melakukan ibadah dia tengok orang tiba-tiba ada satu hari orang kata kat dia orang pali dia ke apa Contoh Abang Nal kita. Abang Nal dengan Zairul. Allah hampa ni buat bagus apa. Tak tahu mana. Ha, terus tak mau buat. Terus tak mau buat. Sebab duk, ingat orang. Sebab tu kita buat sesuatu kebaikan ni. Niat kita kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Dan hampak saya siap. Kadang-kadang manusia ni. Terlalu menumpukan pandangan manusia tu sendiri. Dan benda ni saya cakap tak mudah untuk ditangani. Kan kadang-kadang ialah kita selalu tengok manusia kalau orang puji kita baru kita nak buat. Kalau orang tak tak appreciate kita terus kita down dan sebagainya. Jadi tajdidkan niat, perbaharui niat, baiki niat ingat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Biarlah kita ni dipandang hina di dipandang, pandangan masyarakat. Asalkan kita tidak dipandang hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Satu dunia, satu Malaysia, satu kampung Mebau Kudung. kampung Mebau Kudung ah, orang panggil. Satu Korea lah, satu Korea. Satu Korea tak suka dekat kita, tak apa lagi. Asalkan jangan Allah Subhanahu wa taala benci dengan kita. So kita tahu apa yang kita buat, Asalkan benda yang kita buat itu betul. Lainlah kalau qariah benci kita sebab kita buat salah. Kan, keluar-keluar masjid, duduk lepak kat kerusi batu depan ni, balas kot daun. Contoh. Kan, tak apa lagi lah kot daun. Dia buka ayat ketum. Buka ayat ketum, bubuh dalam cawan, tarik bagusnya. Duduk timbuk. Ajak kawan-kawan. Ha, yang tu kalau satu kampung benci, padanlah. Dengan perbuatan yang hang buat. Jelas tak? Ni kita melakukan kebaikan tapi orang cemburu, bila cemburu orang yang cemburu tu dia bawa mulut. Namam, namam. Itu orang yang bawa mulut. Dia bawa cerita habis satu kampung. Maka nama kita pun jadi buruk. Ya Allah orang kita pula jadi cepat terima, terima berita daripada orang tanpa siasat tak tabayun nak percaya terus. Maka kita pun dibenci. Walhal kita dibenci tu sebab ada orang cemburu dengan kebaikan yang kita buat. Biar-biar. Ya? -biar. Hang nak cemburu ke, hang nak benci ke, hang nak perli ke baby. Asalkan kita dipandang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kan, orang nak kata gila. Contoh kita ambil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi tak kenal abang mai? Orang kata gila. Kan, orang kata tukang sihir. Tengok peristiwa Isra dan Mi'raj. Ha ni bulan 18 bulan itu 18 Rejab lah 18 Rejab malam ni malam 18 Rejab dari seminggu 10 hari 9 hari tarikh Isra dan Mi'raj. Tonton tengok waktu Nabi turun ke Kota Mekah waktu itulah tu Nabi belum hijrah lagi. Waktu Nabi cerita tu berapa ramai orang kata Nabi gila. Pembohong dusta sebab apa? Benda yang Nabi buat tu memang benda yang di luar jangkaan manusia. Sebab tu Allah mulakan dengan ayat suratul Isra' tu. Dengan subhanalladhi asra. Allah nak apa apa? Aku yang memperjalankan Muhammad tu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu. Kalau pikir logik akai, okay, waktu ketika tu takkan boleh pi dalam satu malam patah balik. Tengok tuan-tuan tengok betapa cerdiknya, bijaknya, geniusnya hakim. Allah Subhanahu Wa Taala tu dia memperjalankan Nabi pi Masjidil Aqsa tu. Baru jumpa Allah. Jelas tak? Okey, saya beri contoh ah. Ha? Nabi diperjalankan daripada Isra, eh, daripada Isra daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Aqsa pi jumpa Allah. Israq, Mi'raj. Okay. Israq dan Mi'raj itu dua tempat yang beda. Satu daripada Mekah ke Madinah. Eh, Mekah ke Madinah. Mekah ke Masjid Al-Aqsa. Mi'raj daripada Masjid Al-Aqsa ke Sidratul Muntaha dan kemudian jumpa Allah SWT. Untuk yang pertama, untuk menghiburkan Nabi. Yang pertama untuk menghiburkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab Nabi bawa kehilangan Uh, isteri tercinta Khadijah Sayyidatina Khadijah yang kedua bau kehilangan bapa saudara dia Abu Talib baru tadi Haji Bakar tanya saya nak nikah boleh boleh tak? saya kata nikah <laughs> dia tanya soalan tu Ustaz nak tanya soalan buat nak nikah boleh boleh tak? oh fal ya silakan kalau orang tanya saya soalan tu tobat saya jawab silakan kan dia kena ada dua MB, bukan menteri besar, mampu dan berani mampu dan berani ha, MB, yang tu jadi Nabi diperjalankan tuan-tuan untuk menerima ibadah ataupun kefarduan solat, kenapa Allah tak direct tu eh? daripada Nabi, pergi jumpa Allah ta'ala tu eh? tak pun daripada masjidil haram awak tak direct tu, eh? nak pergi Sidratul Muntaha kemudian jumpa Allah. Kenapa nak kena pergi Palestin pula? Lepas tu kemudian Palestin pula pergi atas lagi. Pasal apa pula? Kenapa tak direct Oh ah, kan senang? dia hikmah dia yang pertama. Nak habang uh, kedudukan Masjidil Aqsa di pandangan muslimin sedunia. Umat Islam. Maksud kata value of Masjidil Aqsa tu ada. Masjid Al-Aqsa tu antara masjid yang terpenting dalam umat Islam. Tu yang pertama. Yang kedua, nak habaq apa? Nak habaq yang Nabi Muhammad tu tak mohong. Bila Nabi Muhammad balik, balik-balik Nabi Muhammad pun cerita Allah kata pergi Masjidil Al-Aqsa, benda jumpa pi langit apa semua. Patah balik mai jumpa apa musyrikin Mekah, umat Mekah. Dalam satu malam dia kata betul ke? Ampi masih dia aqsa betul ke kalau betul Muhammad hang pergi Masjid Al-Aqsa hang cerita apa yang ada kat Palestin. Hang cerita apa yang ada kat Masjid Al-Aqsa. Nak menunjukkan kebenaran Nabi tu. Maka Nabi pun cerita. Di Masjid Al-Aqsa tiang dia lagu ni, dinding dia lagu ni, dinding dia lagu ni. Semua Nabi cerita. Maka ketika itu musyrikin Mekah terkejut. ush, Betul ye. Eh? Sebab ada sebahagian musyrikin Mekah ketika itu depa dah pernah pi Masjid Al-Aqsa. Tu pun tuan-tuan nak -Tuan apa? Tetap dia berkata Muhammad gila kak. Tetap dia berkata Nabi Muhammad SAW dusta juga. Walhal dia pun pernah pergi majlis al Tu Itu nak abang apa? Mulut orang. Hang habang betul ego menang pun orang kata. Jadi bila kita terlalu menumpukan mulut manusia, kita akan sensor stres. Lalah kita tak buat ibadah, disebabkan apa? Disebabkan orang duk kata kat kita. Kita penyegan main masjid. Orang kata tu tak main. Kan lain lah kalau kita budak kecil-kecil. Ni budak kecil-kecil tak apa nampak. Ah dulu nampak juga duduk kat belakang. Kan lah ni dah tak apa nampak. Ha, dulu had belakang tu gen geng-geng budak-budak kecil. Lah ni kecil lah juga. Cuma dah berubah lah had belakang. <laughs> tu. Tentang. Lain lah Cara pendekatan dengan mereka tak sama dengan kita. Dengan mereka kita kena ada tarik tali sikit kena ada sedikit uh, kaedah yang lain lah kalau orang tua-tua ni dia boleh straight forward tu eh gitu. Ha, ha, sebab tu kalau budak-budak main sekolah rendah tadika ke main masjid ke mereka buat bising tu jangan duduk tempik tu eh tobat lah tak main dah sebab tu contoh adik tu main dia lena pergi dia ah. dan tak apa dia lena macam apa orang tua-tua pun lena dah dalam kuliah <laughs> nak pelik apa orang tua-tua lagi banyak lena pada budak-budak Regulor. So biarlah. Kan dia mai. Sama dengan budak-budak berising, sorang budak diam, dia jangan duduk marah depa. Kan tu. Tapi orang tua-tua dia lain. Kan ada pendekatan yang berbeza. Dan sudah tentulah kita mai rumah. Contoh contoh saya cakap ni orang totok. Saya tengah cakap muslimat tu cakap kat belakang. Ha tak apa bibi sebab perempuan ni dia lain. Dia boleh uh, menerima input dua channel yang berbeza. Ha, perempuan ni dia special sikit. Kita cakap, dia pun cakap. Macam tuan-tuan kan, kat rumah. Kan? Kita duduk belakang kat bini kita. Duduk belakang kat bini kita. Dia cakap juga. Abang umur oh, ni nak bakar ni abang. Tapi dia boleh terima. Ha, dia pun kita satu channel lah. Laki ni satu channel. Perempuan, muslimat. Dia pun dua channel. Sambil-sambil saya cakap, dia pun kat kawan dia pun. Sambil kita hurai, dia pun syarah-syarah. Dia pun memang dia dapat. Ha, itu ha, keistimewaan yang Allah bagi kepada Perempuan. Tak sama macam kita. Kita satu channel lah tapi. Ha yang tu tuan-tuan. Jadi pendekatan yang berbeza. Jadi tajdidkan niat, tetapkan niat kerana Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan tengok lagi dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Saya buat macam satu kisah. Oh. oh. saya cakap lagi deras tu. Bismillah. Hmm. power reunion buat kuliah Maghrib reunion. Satu kisah ketika mana Nabi uh, Di israk bukan mikrahlah mikrah ingat ah. yang nabi nampak gambaran itu ketika mana israk okey israk ni bukan atas bumbung rumah orang tak <tidup> demikian di bumbung-bumbung melaga komentar dak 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 israk ni melangkaui dunia okey melangkaui bumi maka ketika Nabi naik burq yang disebut dalam hadis sahih bukhari Sekali buruk itu melangkah Sekali dia langkah Hilang di pandangan mata Laju lah Laju tak biar Laju tu yang petrol pam kita buat Nama apa? Buruk oil Tuan-tuan kalau isi minyak kat buruk oil Sekali pulai Hilang Tak tahu tak pernah try ya? Tengok isi minyak tengok oh. Kan yang tu Buruk Tuan-tuan waktu di Isra kan tu Di dengan Nabi dengan Nabi dan dengan Malaikat Jibril AS. Waktu diperjalankan Nabi berwangi. Beberapa gambaran yang Nabi lalui. Satu gambaran saya nak buat malam ni. Nabi satu, melalui satu kawasan. Hmm, malam ni cerita. Esok cerita ke mana? No. Oh, esok ni. Kan <guruh> esok di majlis tanah lihat pun cerita benda ni. Sebab. Tak apalah. Cerita bila. Melalui satu kawasan. Nabi berwangi. Nabi tanya. Ya Jibril ma hadhi ra'i tayyibah. Wahai Jibril, bau apa yang raih atau taibah, bau yang sangat wangi ni. Maka kata Jibril, inilah kubur masyitah ibnatah. Inilah kubur tukang sikat rambut anak Fir'aun. Wa awla diha dan anak-anak dia sendiri. Hadis ni diceritakan oleh, hadis yang diriwatkan oleh Imam Ahmad. Kenapa masyidah kubuk dia wangi? Dia nak abad tuan-tuan masyidah ataupun tukang sikat lah. Sikat dalam bahasa Arab mustun. Masyidah tukang sikat. Ha lagu tu. Clear no? Mustun tukang sikat. Masyidah. Bahasa Arab lagu tu. Ha, tumbuk daraba Tukang tumbuk daribun. Ha lagu tu bahasa Arab. Jadi masyidah tu tukang sikat. Satu hari dia duduk sikat rambut anak Firaun ni anak perempuan Firaun ni. sikat-sikat rambut anak Firaun. Anak perempuan tu. Sikat jatuh. Sikat jatuh ni tuan-tuan dia tersebut Bismillah dalam satu riwayat. Bila dia sebut Bismillah, anak Firaun kalih kepala. Hai. Ha, ni bahasa kita lah. Ni bahasa kita. Kan dia tak ada sebut. Hai. Tak ada. Ni bahasa, bahasa kita lah. Kita nak bagi sedap cerita. Tuan-tuan macam tuan-tuan buah masakan. Buah haji dan motor buat semua lah kan. Dia kata, oi. Ha, sebut Bismillah aku beri aku beri ya aku dia pergi bagi tahu Firaun bila dia pergi bagi tahu Firaun Firaun kerahkan masjid tentera dia ikat masjidah dan anak-anak dia ikat masjidah dan anak-anak dia sekali nak habaq jahat tak jahat Firaun ni habis meta punya jahat tu kalau orang kata hang ni jahat macam Firaun biar betul eh. Itu perumpamaan nabak jahat. Kan? Hang ni jahat. Kalah Fir'aun. Tu, kalah Fir'aun. Kira jahat betul. Kalau orang kata itu kita, kita kira muhasabah diri lah tuan-tuan. Kan? Jahat betul ke aku ni? Kan? Tuan-tuan, kalau kita nak nak tahu kita ni baik tak baik, kata Nabi dalam satu hadis. Ada seorang lelaki yang jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tanya Nabi, macam mana aku nak mengetahui aku ni baik ke tak? Macam mana aku nak mengetahui aku ni baik ke tak? Maka Nabi kata, ni hadis saya. Mungkin, mamu pernah dengar lah. Saya duduk kuliah mata, dia duduk dengar. Kan? Maka Nabi pun kata, sel jiranaka. Hampir tanya jirana. Lah. Macam mana ni? Ada seorang lelaki dia berjumpa Nabi, dia katanya, Macam mana nak tahu aku ni baik ke tak? Kadang-kadang manusia ni perasan baik. Kita tak rasa kita baik tuan-tuan. Siapa yang dalam ni rasa saya jahat gila? Tak ada. Semua orang tak mengaku baik. Tama tangga mah boleh pakai lebih atas kepala lah. Hmm. Baik. Oi. Semua rasa diri dia baik. Semua rasa diri dia sempurna. Maka lelaki tersebut pun tanya Nabi. Macam mana nak tahu diri aku ni baik tak baik? Nabi kata apa? Sal jiranaka. Hampir tanya jiran hang. Hampir tanya orang sekeliling hang. Orang yang dekat dengan hang. Kalau orang dekat hang kata hang baik, baiklah. Tapi kalau orang yang jiran hang kata hang teruk, teruklah. Oh, tuan-tuan, pernah tak kita tanya jiran kita? Tak pernah. Dan tak pernah. So nak tanya siapa? Mula akan tanya dengan pasangan masing-masing. Macam haji nanti ada dua pasangan, tak apa. Tadi dia. Haji melawak dia. Dia punggah dah dulu. Haji Ahmad. Haji Ahmad, sekejap Haji Ahmad pasang dah. Balik jalan kaki dan dan so tanya bermula macam mana kokoklah kita segan nak tanya jiran tanya pasangan tanya waktu tanya tu rendahkan ego buang sat ego ni ego kita belagak kita buang kalau tidak orang yang tanya tu kena balik lagi orang yang kita tanya tu satgi kena balik contoh ni saya tanya dia ni weh aku kena hang ni perut teruk betul te. Kalau tak buang ego, ni daddy di kena balik. Awak ingat apa gue ingat? Amboi, hang pun tak tahu mana barulah ni dia nak pergi masjid. Lah, tadi hang tanya dia. Dia beritahu hal benda apa tu dia kena balik. Ha sebab tu waktu nak tanya tentang kebaikan atau keburukan kita, kita macam mana buang ego kita. Sebab kita ni masing-masing ada ego, tuan-tuan. Kan ada punya kita punya belagak, ada kita punya ego lah. Jadi waktu tanya pasangan tu tanya dengan cara yang baik. Tanya. Tanya-tanya bini kata abang baik. Alhamdulillah. Tapi kalau bini kata abang, saya tengok abang ni satu je masalah abang ni. Abang dengan kawan-kawan abang ni pak buat guna duit bagus huh? Belanja sakan. Tapi bila kat rumah ni nak beli ayam abang hingat. Nak beli ikan abang hingat. Nak beli sotong gorgon pun abang ingat. Benda duk boleh murah 25 ringgit abang oi. Abang kata tak payah makan sotong lah Gatai tangan lah. Oh bagus dekat nasi kanak Sulaiman abang bubur sotong 3 ekor pingan abang. Ah nampak. Jangan dok marah bini pula dia habaq benda hak betul. Satgi bini marah, hang syukur aku ambil hang sebagai isteri aku. Oh. Ego. Kalau aku tak ambil tak ada seorang pun kelapak dengan hang, tahu tak? Oh kemah dia pun tak tahu mana pun. Dengan kulit hitam perut boroi. -poro, eh. Kan? Tapi duk basah dia kemah. Tuan-tuan, nak tahu kita baik tak baik, tanya orang dekat kita. Dan waktu tanya itu, uh, berlapang dada. Ha, yang tu berlapang dada. Jadi, Bila orang kata, Hang ni jahat macam Fir'aun tu. Oh, biar betul Oi, jahat sungguh aku ni. Fir'aun jahat, tak? jahat gila punya jahat. Kalau orang pindah kata, jahat nak mampu eh. Dia ambil anak Masyidah dan Masyidah sendiri. Kemudian dia sediakan tempat panggang. Tempat bakar tuan-tuan. Tempat bakar, panggang ikan bakar tu. <coughs> dia bakar masak hidup-hidup anak Masyidah ni. Waktu tu Masyidah steady lagi tuan-tuan. Dia Masyidah steady lagi. Dia sabar dan sabat. Sabar dan sabat. Dia dua benda. Sabar, sabaklah. Sabat, lah. sabat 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 itu tetap pendirian dia tetap pendirian dia waktu anak kena bakar ni hidup-hidup kena panggang hidup-hidup dia sabar dan sabat oi kalau kita tuan-tuan habis minta sungguh je kak power tak power masih ni anak kena bakar hidup-hidup depan mata tetap mengatakan Allah Tuhan dia sampailah turn anak dia yang bayi tengah duk dia menyusu waktu tu dia punya sedih dah sampai ke muncak klimak dan Allah mengetahui ingat la yukallifullahu nafsan illa wusaha Allah tahu tahap klimak kita macam mana sebab tu ujian Allah datang ada dia punya klimak dan dia ada dia punya uh, limit dia Allah tahu kita takat limit kita takat mana so limit kesabaran Masyidah waktu dia diuji waktu anak baby dia tu, bayi dia tu nak dibakar. Maka dengan izin Allah, dengan kekuasaan Allah, bayi tersebut kata, Mak adlek like, mak, ni ada mak. Tak apa, tak apa. Ni bahasa saya, ni bahasa saya lah. Wahai ibuku, janganlah kamu bersedih. Ha, itu bahasa buku. Kan? Janganlah bersedih. Ha, itu. Maka dibakar satu keluarga masyidah tersebut. dan, -dan. Kita Lani, cikgu jaga anak pun, esok see you in the court. Tak sungguh lah tuan-tuan. Melain kalau, kalau dia, dia kalau, tak tahulah saya mengajak tak banyak sekolah, tiga sekolah baru. Setakat ni, kalau sekolah belah kampung ni, boleh gagah lagi. Okey lagi. Mungkin kahak macam pak dia, duduk peniban apa semua. Kan? Tapi main belah pekan-pekan sikit, benak-benak sikit. Ah, Tepuk meja. Apa ni hal yang ni pun tak boleh buat ke? Ah, siap esok main. Apa ustaz duk tepuk meja anak saya? Ha. Ah. Oh, entah maaf Nasib baik saya tak tertepuk kepala. Saya pun tepuk meja je. Kan? Tuan-tuan. Tu kalau tu, tu hidup zaman Fir'aun tu tak tahu macam mana. Nasib baik hidup zaman lah dan rahmat firaun anak hendak bakar sebab itu tetapnya tetapnya penderian keimanan tauhidnya masyittah kepada Tuhan yang Maha Esa Allah Rabbul Jalalah sebab itu kita dalam ibadah tetapkan niat kerana Allah walaupun setiap kebaikan yang kita buat itu dipandang hina dan dihina oleh orang bukan sekadar dipandang dan dihina oleh orang letakkan pendirian ikhlaskan hati yang tu baik tuan-tuan <tuh> baik maka Imam Syakib bin Ibrahim Syakib ni kita pernah sentuh dia pada yang mana lepas tu seorang uh, ulama Syakib bin Ibrahim dia ditanya bagaimana nak mengetahui bahawasanya saya ni seorang yang saleh Sebab ada orang duk kata saya ni soleh. Ha. Oh. Muhasabah ni muhasabah entah. Kan muhasabah. Kita kalau orang kita kita baik, oh kembang oh. Kan. Pak Long, Pak Long ni memang saya nampak orang yang soleh. Ulama. Lah baru tahu ke? Ku. Oh. <laughs> baru tahu ke? Saya mengaji PhD. Kan. Ilmu hadis pula tu. Ay, eh, contoh hantu cukup, cukup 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 cukup. Cukup Tak leh lebih-lebih. Sat gila lebih-lebih dah live TikTok ni. Eh. Kan media kita ni hendak <laughs> live TikTok live semua dah. Ya tentu. <coughs> Maka jawab Syaqib Ibrahim. Tunjukkan rahsiamu pada orang yang saleh. Maka bila redha, bila mereka redha kepada itu bererti engkau saleh. Ha, ha Kita nak tunjukkan tuan-tuan rahsia kita ke orang. <laughs> Ada kita nak tunjuk Contohlah mamu, saya kata kamu mamu ni bagus soleh. Ustaz sebenarnya saya kaki kat. Ada kita cerita rahsia kita ke orang? Tak cerita weh. Okay. Sungguh tuan-tuan, mana ada nak cerita buruk kita ke orang? Kan? Ya, Sopo kita duduk depan ni ya, dengar kuliah bagus-bagus. Anak -bagus. tahu ingat tak ingat saya yang tanya banjam. Waktu bukan pimpong macam mana saya jadi. Ha. -ha. Hak duduk telinga nipis belah tu, pedih telinga tu macam no. tu. <gantuk> ha, yang tu. Main takraw lagu mana? Contoh saya main takraw. Oh, tengok dalam kuliah, Kemah kan, kedegang-kedegang. Ke main takraw, hak lawan saya, telinga nipis tak boleh main. Kan? Telinga <gantuk> nipis tak boleh main. Tambah-tambah saya regu dengan banzam lah. Lagi dia pun pedih telinga. Tu imam kita. Kan, <gantuk> yang tu. So, kita tak cerita rahsia kita ke orang. tidak tak, tuan-tuan? Ha, tapi kalau kita nak tengok kita salih tak salih, kita pergi jumpa orang yang soleh kita cerita kalau mereka kata itu tak apa sebenarnya itu okey so dia pereda bermaksud engkau soleh kalau contoh tuan nak tengok kita tu kita bercerita ustaz sebenarnya saya ni macam ni tak apa itu waktu muda kita lupakan buat yang lebih baik bermaksud kita ada satu sudut kebaikan dalam diri kita yang tu kemudian nak tengok kita salih tak salih. Sebenarnya kalam syaqib bin Ibrahim ni banyak tuan-tuan. Kalam ilmu tasawuf. Kalau tuan-tuan mengaji bab-bab uh, kalam-kalam sufi. Banyak kaul-kaul uh, yang diambil daripada Imam Syaqib bin Ibrahim ni. Ayat uh, tu. Kemudian tuan-tuan. Nak tahu salih tak salih. Tawarkan hatimu dengan dunia. Tawarkan hatimu dengan dunia kata dia kalau hati hang menolak bermaksud hang soleh tapi kalau hati hang apa nama Allah sallallahu teruja dengan keduniaan itu bermaksud something wrong kat hang clear yang ketiga kata Imam Syaqiq eh tapi yang kedua ni pun dah goyang tuan-tuan Kan orang tawarkan dunia pangkat jawatan kemasyuran perempuan-perempuan yang cantik kaya oi. Goyang kita tuan-tuan. Kalau iman tak kuat goyang. Tu kata Syaqiq bin Ibrahim ataupun diberi gelaran Al-Baqi. Al-Balqi ni dia kalau kalau kisah Syaqiq bin Ibrahim ni anak murid dia Hatim tu. Kalau tuan-tuan pernah dengarlah. Hatim Al-Asyaf tu. Dalam kitab Ihya Ulumuddin ada sebut Imam Ghazali menyebut tentang nukilan Syaqib bin Ibrahim dan anak murid dia Hatim tu Imam Hatim. Baik. Kata Imam Syaqi Al-Baqi ataupun Syaqibi Ibrahim Al-Baqi ni Balqi. Balkhan Balkhan. Dilahirkan tempat Balkhan tu Balqi. Macam sayalah Fairuz bin Yusuf Asim As Puri. Pokok simpok Pokok simpok tu asimpori as tuan-tuan jangan buat pelik. Kan? Ya. Contoh tuan-tuan uh, haji Haji Bakar Al Kudungi. Mau kudung. Tak sedar Al Kudungi Haji buah Al Marbawi okeylah. Ha, Al Marbawi Marbau okeylah. Buah Al Kudungi pula nampak macam kudung pula. Ha. Tu belakang tu apa lakak kepada tempat. Tuan-tuan boleh bubuh sebab tu tuan-tuan pasal ada orang duduk belakang. Al-filfilani. Filfilani tu pulau pinang lah. Ada orang belakang uh, lagi. Al-Azahari tu tempat mengaji. Dia lakok kepada tempat mengaji. Uh, tu. So tuan-tuan boleh wuh tempat. Uh, tempat apa nama. Tempat lahir tuan-tuan. Sebagai lakok lah. Contoh macam tu. Contoh mamung pandang batang pasyak. Al-Pasiri. <laughs> Tak apa sedap dah Al-Pasiri. Boleh ke orang Malaysia? Oh Al-Pasiri. Ha hmm, gitu. Orang Bineng orang Bineng. Baik. Maka waktu kita ditawarkan dengan dunia pun tuan-tuan kalau kita teruja dengan kelazatan dunia itu bermaksud kita belum soleh. Ya nombor dua ni pun goyang tu saya kata ni saya lah, saya lah. Orang tawarkan dengan segala benda. Iyih. Terus rasa nak hidup sampai bila-bila. Hati-hati. Kalau orang tawar gitu, sampai kita rasa tak mahu nak mati. Teruja dengan keseronokan dunia. Ni, something. Dan kata Imam Syakir lagi, tawarkan maut kepada dirimu. Allah. Hat nombor dua tadi membadal dah. Nombor tiga, tawarkan maut kepada dirimu. Jikalau engkau berani dan mengharapkan kematian itu bermaksud engkau benar-benar soleh. Allah mahat nombor tiga ni jam tak kuih. Tuan, tuan Kan nak cek diri soleh tak soleh. Orang tawar. Betul kalau betul-betul hang -betul soleh. Esok Allah taklah jemput hang. Tapi Nabi Muhammad diberi pilihan. Dua pilihan nak dunia ataupun nak mati jumpa Allah. Nabi pilih tentang kematian dan rindukan Allah. Kalau kita dipilihkan bagi pilihan lagu tu. Hmm. Ah, ha, kan tuan-tuan. nak mati esok ataupun dibekalkan dengan keduniaan nikmat dunia yang begitu banyak. Ish. Tak apalah kita ambil dunia lah dulu nanti dengan dunia ni kita pulung buat ibadah lah. Ci nak cover kata nak nak. Dia nak tapi nak cover nampak islamik tak apa. Dengan dunia ni, dengan kekayaan ni, kita akan buat lebih banyak ibadah kepada Allah supaya lebih dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ha itu alasan untuk orang nak buat baik walhal niat di sebaliknya bila dah main sebelum ni tak pernah dapat bila dapat dia lupa tentang akhirat tapi orang yang saleh bila ditawarkan dengan kematian dia tidak pernah menolak malahan dia bersedia untuk melalui kematian ataupun maut yang menimpa dirinya dan apa kata Imam Syakik dan apabila ada ketiga-tiganya dalam dirimu maka sentiasalah memohon kepada Allah. Okey, tiga-tiga tu dah ada dah. Yang pertama tadi sebut rahsia orang, rahsia kita kat orang soleh, orang soleh kata okey. Yang kedua, bila tawar dunia pun kita tak tak beria sangat. Yang ketiga, bila ditawarkan tentang kematian, kita redha. Tak ada masalah. Cuma kata Imam Syakir bila kita tiga-tiga dah ada, itu bermaksud amalan kita bagus. Amalan kita dah okey. Cuma jangan minta doa pada Allah, jangan sampai dimasukkan satu penyakit dalam diri kita, riyak. Apabila dimasukkan riyak dalam diri kita, rosak semua kebaikan yang pernah kita lakukan. Tuan-tuan tahu tak sebab apa riyak sangat ditekankan sampai Nabi kata Inama ma ma akhafu alaikum. Sesungguhnya antara perkara yang aku paling takut menimpa kamu. Syirkul asgar. Syirik kecil. Ma syirkul asgar ya Rasulullah. Sahabat tanya apa dia? Ar-riyak. Riyak. Tuan, tuan sampai Nabi kaitkan riak dengan syirik. Kenapa kaitkan dengan syirik? sebab syirik itu mempersekutukan Allah dan riak itu juga mempersekutukan Allah sepatutnya solat dia buat kerana Allah tiba-tiba solat dia buat untuk orang so dia menduakan Allah sebab itu amaran Allah satu benda yang dia buat kerana riak apa pun dia buat kerana riak sebab nak riak pada orang tak ada satu pun dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan hanya dinilai sebagai debu yang berterbangan tetapkan niat sabar ketika melakukan ibadah sabat sebagaimana masyithah sabat tetap apapun kerana Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita berada dalam kebaikan redha Allah dan dengan redha Allah dapat rahmat Allah dengan rahmat Allah kita layak untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saya berati dekat ni tuan-tuan ah. Mudah Mudah-mudahan ada manfaat. Baik. Eh uh, tuan-tuan, saya ada sikit makluman. Eh uh, insya-Allah tuan-tuan sebenarnya karya tuan-tuan ni ada saya sembang-sembang Haji Bakar, ada pelapis-pelapis yang baik yang ada sekarang belajar di Al-Azhar. Betul dia. Ya? Nak pi nak baru nak pi al azhar ada Tuan-tuan, rugilah kiranya kalau tuan-tuan tak menyumbang sedikit daripada harta yang Allah bagi kat tuan-tuan dan termasuk saya. Rugilah kita jikalau kita tidak menginfakkan sedikit harta kita yang banyak yang Allah tak ada bagi kepada pejuang-pejuang agama yang sedang menuntut ilmu. Saya cerita benda ni selalu benda ni sebab apa tuan-tuan? Saya berdiri ni, berdiri ni atas tiket minta maaf cakap tentang -tuan, kokok tuan-tuan kata duk apa duk macam duk lain duk kempen dak dak saya nak cerita terang, terang saya berdiri daripada mengaji sampai ke habis azhar kemudian sama mengaji dan sebagainya sampai di cikgu dah mengajak ni tuan-tuan saya mengenggam apa nama ilmu pendidikan tahap tertinggi ke apa ke semua saya cerita berdasarkan atas tiket zakat semua juga tiket orang bagi contoh duduk diploma, diploma tahfiz dulu setiap bulan duduk dah bagi orang bagi nantan orang bagi qariah bagi ada masjid apa ada setengah jemaah bagi saya pergi masjid pula pun ada orang bagi ada orang bagi Kan tapi dalam kawan-kawan kami boleh ramai, ramai yang dapat tu lah. Mamu mamu, mamu Aslam. Oh dia memang dia loaded dah dua set. Sebab depa 786 ni jaga sungguh. Tak tak tuan-tuan, geng 786 ni tak semua mohong ah. Kan. Ni Ini macam tanya mu. Mu tu mu. Tak depa jaga sebab depa minoriti. Depa jaga sungguh. Saya tengok dengan pi nya dengan baru alhamdulillah resi dia. Saya duduk saya, saya satu apa kawasan dengan Ustaz Aslam kita. Dia juga alhamdulillah rezeki dia. Kan tuan, -tuan? ada memang depa punya kefahaman ke arah situ memang ada. Jadi tuan-tuan bila saya pun di sana pun ada orang bagi dan sebagainya. Bila balik ni tuan-tuan sambung nak jadi cikgu apa semua mengaji lagi pun ada. Niat bila kita dah dapat benda ni tu salah satu asbab kita pun mengajak ni tuan-tuan. Mudah-mudahan ilmu yang saya dapat hasil juga daripada depa dan bila kita sampaikan ilmu ni tuan-tuan, dapat saham untuk mereka. Niat je Dan antara yang duk bagi saya dulu, siapa dia? Arwah Almarhumah uh, Datin. Isteri kepada Datuk Syarif Omak. Uh, kalau tuan-tuan kenal Datuk Syariq Omak lah. Arwah isteri dia dulu. Isteri Arwah lah. Arwah. Bukan isteri. Dia antara penyumbang Uh, kemudian adalah beberapa arwah yang dah memang duk bagi saya dulu. Jadi benda-benda ni mudah-mudahan apa yang saya sampai kepada tuan-tuan-tuan beramal -tuan, tuan -tuan, pahala itu sedikit pun tidak dikurangi untuk mereka juga. Ah uh, tuan -tuan. Jadi tuan-tuan bila saya saya ngaji bakat tadi, oi rupanya orang Korea sini buat ada. Kan uh, nama apa? Sufi Iman Sufi. So Haji no? Iman Sufi uh, pembantu imam, bekas pembantu imam al dengan anak Abang Zam kita. Kan? Anak tu imam kita. Abang Zamri kita. Tuan-tuan yang mana berhajat seke, uh, sebab saya sembang haji 20 berapa haji? 21 bulan. Oh? 21 hari bulan 2 ni haji dia nak pergi dengan Tok Ayah. Uh, Ustaz Rosli. Ustaz Rosli tuan guru kita lah. Ali Abekah uh, Ali Majlis Fatwa Pulau Pinang. Dia pun nak pergi ke Mesir. 21 bulan ni. 21 bulan ni pula nanti ya. Bulan oh, depan lah. Lagi dua minggu, eh, lagi tiga minggu dia pun nak pergi sana. Tuan-tuan, kokok yang mana berhajat untuk nak bagi zakat. ke oh, semangat Boleh pergi jumpa Haji. Bagi. Bagi kat Haji pun boleh. Bagi kat Banzam boleh. Kan? Tuan-tuan, tak rugi. Tak rugi infak di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum ta'lamun. Itu pun jikalau benar-benar kita yakin. Tu'minun mu'minin. Atau benar-benar beriman. Kepada apa yang telah ditetapkan oleh Allah. No, Tonton, tuan-tuan, saya sebut macam ni. Dan aa, suka saya maklumkan juga. Apa yang saya hebat ni tuan-tuan? Tak ada perasaan. Abang Zamri pun tak suruh saya hebat Tadi Haji pun duduk semang-semang. Saya terikat nak bagi. Tak ada perasaan. Tuan-tuan nak bagi fal yatafadhal. Tuan-tuan tak mau bagi pun tak apa. Kan? Saya kena habaq ni tak ada perasaan. Takut tuan-tuan buat -tuan muka cengeng kat saya. Tak pasal-pasal saya pula kena. Tadi duduk duk sembang Isra Mikraj. Isra Mikraj dah duk minta duit kat orang. Dah dah tuan tahan, tak ada alasan. Tuan-tuan nak bagi fal tafadhal, tak bagi pun tak ada masalah. Saya cuma ajak tuan-tuan melakukan perkara yang boleh menjadi saham kita selepas mati. Mati ya semua ni. Tak usah duk pasal hidup sampai bila. Mati ya semua. So kita saya berajak tuan-tuan melakukan amal ibadah yang boleh membantu kita di sana nanti. Nah tuan-tuan boleh jumpa Haji uh, Bakar ataupun Abang Zam kita. Wallahu ta'ala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم جنبنا من منكرات الأخلاق والعمل والأهواء والأدواء ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته